Saifuddin jelaskan pembebasan ahli GISP. Rafizi desak PH pulih keyakinan rakyat. Syamso dan Albert T didakwa esok. SPRM nafi langgar hak kerahsiaan peguam. Sofia tidak didakwa kes tumpu Syamsul dan Ahli Parlimen Gesa Siasat Integriti SPRM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC Petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. pembebasan individu yang dikaitkan dengan GISPH Holdings dilaksanakan mengikut peruntukan undang-undang setelah mereka selesai menjalani hukuman penjara sebagaimana ditetapkan oleh mahkamah Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan pembebasan itu tidak berkaitan dengan pengguguran kes atau sebarang keputusan pentadbiran Beliau menjelaskan tindakan tersebut dibuat sepenuhnya berdasarkan keputusan kehakiman dan bukan kerana bukti atau campur tangan mana-mana agensi. Selain hukuman penjara, Saifuddin memaklumkan kumpulan berkenaan turut disiasat oleh Pasukan Siasatan Pengubahan Wang Haram AMLA Polis Diraja Malaysia PDRM sebanyak 230 kertas pertuduhan berkaitan amlah telah dikenakan terhadap ahli kumpulan tersebut dan kes-kes itu masih berjalan di mahkamah. Penjelasan itu diberikan melalui jawapan bertulis Dewan Negara yang diterbitkan di laman web Parlimen sebagai respons kepada pertanyaan Senator Mujahid Yusof yang meminta penjelasan mengenai pembebasan keseluruhan anggota GISPH baru-baru ini. Ali Parlimen Pandan Rafizi Ramli menyarankan Pakatan Harapan PH mengambil langkah segera untuk memulihkan keyakinan rakyat terhadap usaha membanteras rasuah susulan kekalahan gabungan itu pada pilihan raya negeri Sabah PRN ke-17. Rafizi menyatakan langkah pertama yang boleh diambil ialah tidak menyambung kontrak Azam Az Baki sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Beliau menilai kekecewaan rakyat terhadap prestasi reformasi kerajaan khususnya dalam usaha membersihkan negara daripada rasuah menjadi salah satu faktor yang mempengaruhi keputusan pengundi di Sabah. Dalam sidang Dewan Rakyat minggu ini, isu berkaitan kontrak Azam turut dibangkitkan oleh beberapa ahli parlimen. Namun jawapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai kemungkinan penyambungan kontrak berkenaan dianggap tidak memberikan gambaran yang jelas. Rafizi menegaskan apa sahaja keputusan kerajaan berhubung kedudukan Ketua Pesuruhjaya SPRM akan memberi kesan langsung terhadap penilaian rakyat terhadap iltizam kerajaan memerangi rasuah. Bekas timbalan Presiden PKR itu turut menambah desakannya tidak akan membawa kesan jika hanya disuarakan secara bersendirian. Dalam perkembangan lain, bekas setiausaha politik kanan kepada Perdana Menteri Syamsul Iskandar Mohamad Akin bersama seorang ahli perniagaan Albert Teh bakal dihadapkan ke mahkamah esok dan Jumaat atas beberapa pertuduhan rasuah. Menurut SPRM, empat pertuduhan terhadap mereka akan disebut di Mahkamah Session Kuala Lumpur esok manakala satu lagi pertuduhan tambahan akan dibawa ke Mahkamah Sya'alam pada Jumaat. T difahamkan akan didakwa atas kesalahan memberi suapan di bawah Seksyen 17 Kurungan B Akta SPRM 2009 manakala Syamsul akan berdepan pertuduhan menerima rasuah mengikut Seksyen 17 Kurungan A Akta Sama. SPRM memaklumkan seorang lagi individu, Sofia Rini Buyong, tidak akan didakwa kerana berperanan sebagai saksi pendakwaan dalam kes perkenaan. Siasatan terhadap kes ini dikatakan melibatkan usaha menyeluruh termasuk rakaman keterangan 32 saksi oleh penyiasat SPRM. Dalam pada itu, SPRM menegaskan T tidak boleh dianggap sebagai pemberi maklumat dan tidak layak menerima perlindungan di bawah Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Sementara itu, SPRM menolak dakwaan Majlis Peguam Malaysia yang menuduh agensi itu melanggar Seksyen 46 Akta SPRM 2009 berhubung tindakan memanggil peguam kepada individu yang sedang disiasat. Dakwaan tersebut dikatakan timbul selepas SPRM memanggil Mahachot Singh, peguam yang mewakili Pei. SPRM menjelaskan kehadiran Mahajat diperlukan bagi merakam keterangannya di bawah Seksyen 30-1 dan 30-2 akta tersebut selaras dengan kuasa undang-undang yang membenarkan agensi itu mengarahkan mana-mana individu hadir memberikan maklumat. Agensi berkenaan turut menegaskan undang-undang tidak memberi pengecualian kepada mana-mana profesyen termasuk peguam daripada kewajipan membantu siasatan apabila diarahkan. SPRM turut menjelaskan bahawa Seksyen 46 yang melibatkan kerahsiaan komunikasi antara peguam dan anak guam tidak pernah diketepikan. Sebelum ini, Majlis Peguam menzahirkan kebimbangan langkah SPRM Memanggil Mahajan boleh menjejaskan integriti keistimewaan profesional undang-undang. Sofia Rini Buyong, individu yang sebelum ini dikaitkan dengan proksi kepada Syamsul, disahkan tidak akan berdepan pertuduhan dalam siasatan rasuah melibatkan bekas setia usaha politik kanan Perdana Menteri itu. Menurut SPRM, hanya Syamsul dan T akan dibawa ke Mahkamah Session Kuala Lumpur dan Shah Alam bagi menghadapi empat pertuduhan melibatkan perbuatan menawarkan serta menerima suapan. T sebelum ini mendakwa, beliau memberikan pelbagai bentuk bayaran kepada Syamsul termasuk pembelian tertentu dan wang tunai yang keseluruhannya melebihi RM600,000. Dakwaan tersebut turut menyebut bahawa sebahagian wang itu dipercayai disalurkan melalui Sofia yang didakwa menjadi penghubung antara T dan Shamsul. Namun SPRM tetap menegaskan Sofia hanya berstatus saksi dan tidak akan didakwa dalam prosiding mahkamah. Sofia sebelum ini menolak dakwaan dirinya bertindak sebagai proksi kepada Shamsul meskipun beberapa rakaman perbualannya dengan T tular di media sosial. Seorang ahli parlimen pembangkang sekali lagi menyuarakan kebimbangan dalam sesi perbahasan Dewan Rakyat terhadap dakwaan salah laku oleh SPRM berhubung penahanan T. Ahli Parlimen Hulu Terengganu Rosul Wahid menyatakan integriti pegawai penguat kuasa perlu berada pada tahap tertinggi agar undang-undang dapat dilaksanakan dengan adil. Rosul menyentuh isu itu ketika membahaskan cadangan jawatan kuasa pilihan khas parlimen mengenai reformasi undang-undang berkaitan Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 atau SOSMA. Walaupun insiden yang dikaitkan dengan T tidak ada hubungan kait dengan SOSMA, Rosul menegaskan dakwaan tersebut tetap mencetuskan persoalan mengenai integriti keseluruhan sistem penguatkuasaan. Rasul turut menekankan keberkesanan undang-undang bergantung sepenuhnya kepada kewibawaan mereka yang diberi mandat untuk melaksanakannya. Beliau memberi peringatan bahawa kelemahan dalam penguatkuasaan boleh membuka ruang kepada salah guna kuasa atau ketidakadilan. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastab Malaysia dan subscribe YouTube Nastab TV. Nastab Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.